Isteri kepada pelawak Aceh Boceh, Hasanah Yahya menyatakan rasa syukur selepas menerima hadiah berupa sebuah kereta mewah jenis Mercedes-Benz daripada suaminya bersempena ulang tahun kelahirannya yang ke-32 pada April nanti. Menurut Hasanah atau lebih mesra disapa Anne, Aceh menghadiahkannya kereta tersebut demi keselesaan keluarganya, memandangkan anak mereka juga kini sudah semakin membesar. Selain itu juga, Anne turut mengakui sedih apabila terpaksa menjual kereta lamanya yang telah berkhidmat lebih 7 tahun. Di kesempatan itu juga, Anne turut merakamkan ucapan terima kasih buat suaminya di atas kejutan tersebut.